lumayan. Awu. Kurang tapi bang. Kereta ini hau dia. Amat terakhir-terakhir nih. Jadi. Dapat rekaman. Live musai don bang. Live musai. Ah ni, masin dia ni muat. Maning. Asal mah gudang. Okey. Lumayan do teternya ya teh. Olo bang merdeke. Om Hami lagi di bagan. Senior lagi menangguhi. Ba mandok mula tema tu namburui. Menteri Susi. Ale serong dah PP Indan. Buka troll. Apalagi nang adong bae, bah mantap dia. Ya. Oke. Selesai, Bang. Habis. Pondok Majohami.